Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita memanjatkan kesyukuran kepada Allah SWT kerana kita telah pun tiba di penghujung tahun 2022 Masihi, dan insya-Allah esok kita akan melangkah ke tahun yang baru Masihi 2023. Pejam celik, tak lama kita akan ke 2030. Sudah hampir 3 tahun sejak wawasan 2020 disasarkan, tetapi kita, negara kita, masyarakat kita masih lagi dalam satu situasi yang kita pun tahu tidaklah memberansangkan dari segi perjalanan kita menjadi sebuah negara maju. Walaupun begitu, saudara-saudari yang dirahmati Allah sekalian, kita masih lagi berpeluang untuk membetulkan keadaan dan mengubah suasana menjadi sesuatu yang lebih memberansangkan untuk masyarakat kita. Walau bagaimanapun, untuk kita melangkah maju ke hadapan, untuk kita menjadi lebih progresif, kita perlu tahu apakah bentuk cabaran yang bakal kita sama-sama hadapi untuk 2023 ini. Yang pertama, kalau saya boleh rumuskan sedikit, apakah bentuk suasana yang bakal kita sama-sama hadapi 2023 ini dalam dan luar negara? Ada satu istilah yang dijadikan istilah yang merangkumkan peristiwa-peristiwa penting sepanjang 2022 dan sebelumnya yang menyifatkan dunia kita pada hari ini. Istilah ini dijadikan istilah dalam kamus Collins, iaitu perma-crisis. Ya, satu perkataan yang mungkin digabungkan dua perkataan istilah sebelum itu, permanent and crisis. Permanent crisis membawa maksud adalah satu keadaan di mana siri kecelakaan, siri kemalangan yang menatijahkan satu keadaan tidak stabil secara lama. Jadi kalau tuan-tuan dan puan-puan perhatikan, sejak tahun 2020 dunia tidak lagi menjadi seperti mana kita alami dahulu dari segi ekonomi, kesihatan, sosial dan sebagainya. Dan ini satu keadaan yang sudah menjadi satu kebiasaan, a new norm ataupun a new normal. Dan inilah sesuatu yang perlu kita sama-sama fahami. Contohnya, isu telur tak cukup, ayam mahal dan sebagainya. Ianya bukanlah sesuatu yang, kalau tanya saya lah, berdasarkan kajian-kajian dibuat oleh ramai ekonomis dan sebagainya, bukanlah sesuatu yang boleh kita selesaikan dalam masa terdekat. Malah kesan daripada yang kita rasa oleh pengguna ni sebenarnya adalah daripada cabaran bekalan ataupun rantaian ekonomi, rantaian nilai ekonomi yang sedang berubah. Ya. Dan perkara ini menjadi lebih masalah bila mana event-event ataupun peristiwa-peristiwa yang berbentuk mengejut, seperti Black Swan, ya, istilah Black Swan digunakan sesuatu yang nadir tiba-tiba berlaku, kita tak boleh jangka. Antaranya ialah perang Ukraine dan Rusia. Ia memberi kesan yang cukup besar kepada banyak perkara-perkara melibatkan kepentingan ekonomi dunia. Kita tahu macam mana Eropah kini terpaksa bergelut. Mereka bergantung banyak kepada sumber gas dan minyak Rusia. Begitu juga dengan ekspor gandum Rusia dan Ukraine kini terjejas akibat perang. Jadi semua ini melonjakkan harga barang makanan sama ada di barat maupun di Malaysia. Ya, tak ada telur, tak ada itu, tak ada ini, bukan saja di Malaysia tapi di seluruh dunia. Saya teringat sewaktu saya ke Amerika tahun lepas, memang benda yang sama saya lihat cukup memeritkan rakyat. Jadi suasana ini menimbulkan ketegangan geopolitik lah, ya. Dan kita kena ingat tahun 2023 ini juga, bila keadaan yang tidak stabil membuka ruang untuk beberapa tempat yang boleh bergolak, berpotensi bergolak, flashpoint seperti Taiwan, ya, di Himalaya, India dan China. Taiwan, antara Taiwan dengan China, dan jangan kita lupa Laut Cina Selatan, ya, merupakan laut yang kita ada taruhan di situ dari segi negara yang berdaulat dan juga jiran serantau. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, sesiapa saja yang akan memerintah
akan berdepan dengan situasi yang amat sukar. Dan ini akan memberi ruang kepada semua rakyat untuk benar-benar memikirkan apakah jalan terbaik untuk kita bantu bukan sahaja kerajaan tapi masyarakat kita sendiri. Kita perlu ada satu usaha muafakat untuk menstabilkan keadaan yang ada pada hari ini agar kita boleh menempuh sebarang cabaran yang mendatang. Dan kita juga akan lihat lebih banyak situasi-situasi yang mungkin tidak pernah kita alami, kita akan alami. Ya, dari segi ringgit yang mungkin tidak akan lagi turun ke paras normal against US dollar. Ya, dan ini semua membuka ruang cara yang baru untuk kita menyelesaikan masalah. Kita tahu kerajaan dibebani dengan hutang yang cukup besar atas banyak faktor, tetapi yang lebih penting ialah bagaimana kita boleh mencari sumber pendapatan yang baru, new revenue stream. Dan bagi saya, kerajaan tidak ada pilihan selain pada merasionalkan subsidi yang lebih bersasar, pada masa yang sama memperkenalkan GST semula, mungkin dengan kadar yang lebih rendah, ya, 3% mungkin. Ini tidak popular, akan memberi kesan kepada rakyat yang sedang bergelut juga, tapi apakah pilihan yang masih kita ada untuk menanggung perbelanjaan OPEX, operational cost yang cukup besar, iaitu daripada public funding kita. 90% pendapatan negara daripada awam kita gunakan untuk membiayai gaji, emolumen dan sebagainya. Ya, jadi ini bukan sesuatu yang kecil, kerana kita sepatutnya menggunakan lebih banyak dana dan pendapatan negara untuk membangun masyarakat, beasiswa, sekolah, universiti dan sebagainya. Tapi itu tanggungjawab kerajaan. Ya, kita perlu cari jalan. Ya, dan kami sebagai pembangkang akan membantu siamat dan imbang. Jadi insya-Allah saya ingin ucapkan selamat menyambut tahun baru 2023. Semoga dalam keadaan yang sukar ini Allah akan menggerakkan hati-hati pemuda-pemudi kita menjadi lebih tabah, lebih resilient, kerana itulah yang kita lihat dalam sejarah. Strong conditions, hard times create strong condition or strong community. Strong community will lead to glory days of our nation, insyaAllah. Dan saya yakin anak muda yang ada pada hari ini, kalian berbekalkan dengan daya kreatif seperti mana Arnold J. Toynbee ucapkan dalam karya beliau, The Study of History. Golongan inilah, the creative minority inilah yang akan menyelesaikan masalah yang kita hadapi bersama. Ya, just need few, not all, because only the small number of people who are destined to make changes in our daily lives, insyaAllah, and make history. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.